hari terbuka agensi yang tidak ada kebangsaan untuk mempromosikan semua bentuk perkhidmatan kita lah, khususnya dalam aspek rawatan dan pemulihan. Dan pada masa yang sama juga, kita juga merasmikan hari ini Pusat Pemulihan Narkotik Sri Iskandar atau Puspen Sri Iskandar yang berkonsepkan sukarela. Sebenarnya dalam konsep ini, kita nak menumpukan perhatian kepada mereka-mereka yang berkejaya ataupun yang masih lagi menduduki pengajian di institusi pengajian tinggi awam dan swasta. Jadi pusat ini lebih untuk membantu kumpulan-kumpulan ini yang saya percaya mungkin baru terjebak sebab terpengaruh dalam lain hal. Jadi kita memberi peluang kedua, mesej yang utama adalah peluang kedua, dan kita juga berharap kepada majikan-majikan dan ketua-ketua jabatan yang ada mempunyai masalah, pegawai-pegawai mereka dalam menyalahgunakan adat, untuk menasihatkan dan memberi peluang bercuti dan sebagainya untuk mereka-mereka ini dapat perkhidmatan rawatan dan pemulihan secara profesional. Jadi di sini kita mengadakan rawatan ataupun perkhidmatan yang secara inpatient ataupun yang memerlukan mereka tinggal di sini untuk tempoh dalam masa 3 bulan lah, ataupun melihat keparahan mereka. Dan juga kita mengadakan kaedah outpatient lah. Jadi bagi mereka-mereka yang tak serius, kita galakkan lah untuk mereka mendapat rawatan di sini juga secara outpatient ataupun by appointment. Maknanya boleh hadir untuk menerima counselling daripada pegawai kita. Daripada kajian di peringkat international pula, United Nations sendiri ada buat kajian menunjukkan mereka-mereka yang mendapat rawatan secara sukarela adalah peratusnya untuk kekal pulih lebih tinggi. Jadi itu yang kita harapkan. Dan di Malaysia buat masa ini, daripada lebih pada 4,000 orang yang sedang mengikuti program kita rawatan dan pemulihan di 30 campur yang ini 31, sudah sebelumnya ada 30 campur yang ini 31, hanya 17% saja yang menerima rawatan secara sukarela, walaupun kita ada 10 pusat tercampur inai, ada 11 pusat sukarela. Jadi kita berharap dengan pengenalan, promosi dan sebagainya tentang perkhidmatan yang kita boleh bagi, rakyat Malaysia yang ada masalah supaya datang, sama ada keluarga mereka sendiri sedar tentang isu ini, mereka datang sendiri untuk mendapatkan rawatan.